Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti saya nak tunjukkan macam mana kita nak purchase free ebook Telegram bot. Okay, so pertama sekali masuk kepada Digital Entrepreneur Biz. Okay, dan masuk Digital Entrepreneur Biz, dekat button yang bawah ni, bawah sekali ada 6 button menu utama tu. Kita pilih e-commerce market. Okay, pilih e-commerce market. Okay, ini sebab teacher tadi tak cancel transaction. Okey, tak apa. Dah masuk kepada Digital Entrepreneur Biz, pilih e-commerce market dan pilih F ebook Telegram bot. Okey, tekan yang tu, F ebook Telegram bot. So dia akan keluar apa ni, dia akan keluar minta kita masukkan nombor telefon. Okey, so kalau kita sendiri nak beli, kita baru nak beli, kita masukkan nombor telefon kita bermula dengan 6. Okey, andai kata partner kita nak beli tapi dia tak cukup M-Wallet. Okey, dia tak cukup M-Wallet. Kita ada M-Wallet lebih, so kita boleh belikan partner kita juga. Okey, so dia kena masukkan duit. Okey, 58 USD kali dengan 4 lah kat situ ya. So masukkan 232. Okey, 5 kali 4 20 campur 3. Okey, 232. So dia transfer kat kita 232 dan kita tolong belikan untuk dia. So kalau partner kita, kita masukkan nombor telefon partner kita, 601 berapa nombor telefon dia ya. Okey, sebab dia nak beli tapi dia tak cukup M-Wallet. Kita ada M-Wallet, kita nak cairkan M-Wallet, kita boleh belikan untuk dia. So kita just masuk nombor telefon bermula dengan 601 dan sambung seterusnya dan tekan send. Okey, sebelum dah tekan send, dia akan beritahu successfully completed. Okey, so itu adalah cara macam mana kita nak purchase free ebook Telegram bot. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum.